Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok soalan aktiviti 3.14 nombor 3 ini. Dia different sedikit in the sense that you're working backwards. Apa maksud saya you're working backwards? Tengok soalan dia, berapakah jisim zinc? Dia nak tanya jisim zinc yang diperlukan untuk berpadu dengan 0.5 mol klorin bagi menghasilkan zinc klorida ZnCl2. Kalau you dah nampak ZnCl2 ni, maksudnya you dah tahu nisbah dia, betul tak? Nisbah dia zinc kepada klorin. Okay, kalau you imagine dia punya jadual tu, 1 Cl dia 2 kan? So maksudnya you dah ada formula empirik tu. Sekarang you're going upwards. You dari bawah naik ke atas. Okay, so macam mana nak jawab ni? Don't worry, kita masih buat jadual tu. Bagi yang macam sama-samanya, okay tak apa. Kita isi dulu jadual tu. Kita ada unsur zinc dan kita ada unsur klorin. Okay. Lepas tu, kita ada jisim tak? Kita tak ada jisim. Allah. Kita tak ada jisim. Kita terus ada bilangan mol. Tak apa, kita letak je lah. Supaya kita tak ada rasa macam, alamak, apa benda ni? Okay, biar je tempat tu kosong. Tak nak tulis pun tak apa. Tapi saya nak guide satu-satu lah. Supaya kita tak rasa macam it's a jump. Okay. Yang ini step seterusnya adalah bilangan mol. Unit dia mol. Okay. So bilangan mol siapa yang kita ada ni? Tengok ni. Saya pun dah tulis kat atas tu. Dekat soalan ni ada kat sini ni. 0.5 mol klorin. Yang kita ada adalah bilangan mol klorin. So tulis 0.5. Kita tak ada bilangan mol zinc. So biar je dia kosong. Okay. Tapi kita dah ada formula empirik dia. Formula empirik bagi zinc ini. Allah. Formula empirik bagi zinc ini adalah 1 nisbah 2 kan. Dia punya ni. ZnCl2 tu. Okay. Kat sini saya tulis. Nisbah mol. Is 1 kepada 2. Mana datang 1 kepada 2? Sebab dia kata ZnCl2. Bermaksud zinc ni 1, Cl tu 2. Boleh faham kot? Okay. So soalan ni nak apa? Soalan nak jisim zinc. Ini question mark dia. Okay, sebelum kita nak sampai ke question mark tu, kita kena ada dulu bilangan mol untuk zinc. So kita letak sebagai X. Okay. Any part after this is maths related. It's no longer chemistry related. So mesti tengok betul-betul. Yang you dah belajar nisbah masa di kelas matematik tu, inilah application dia. Okay, so X, bila you kata nisbah, is actually bahagi, betul tak? Bahagi 0.5 ni sama dengan 1 bahagi 2. Setuju tak? Kalau you disuruh untuk menukarkan information ini dalam bentuk matematiknya, macam tu lah you akan tulis kan? Okay. So now berapa nilai X? It's just 1 per 2 darab 0.5, which is 0.25. So sekarang kita dah ada bilangan mol bagi zinc. 0.25 mol. Sebab X tu tadi, ni kan kita kira untuk X. So sekarang, kalau you dah ada bilangan mol bagi zinc, lepas tu you ada formula, jisim molar bagi zinc adalah 65. Boleh tak you kira jisim? Bolehlah kan? You guna formula penghitungan bagi bilangan mol yang kedua, iaitu bilangan mol sama dengan jisim bahagi jisim molar. Okay. Sekarang you dah ada bilangan mol. You ada jisim molar, boleh tak you cari jisim? Bolehlah kan? So, jisim ialah bilangan mol darab jisim molar. Iaitu bilangan mol dia 0.25 mol, iaitu X tadi darab dengan jisim molar 65 gram per mol. Okay, so kita darab, kita tekan calculator. Kita pun dapat 16.25 gram bagi zinc. So itulah jawapan dia.
Boleh kot. Okay. So kita pergi kepada soalan nombor 4. Saya harap video ni tak terlalu panjang sebab saya takut you bosan bila video tu panjang-panjang. Okay. So yang ini not so much to do with formula empirik ataupun formula molecule. Okay, kita tengok soalan nombor 4. Andaikan anda adalah seorang peladang. Anda ingin memilih baja dengan kandungan nitrogen yang tinggi. You nak pilih baja kandungan nitrogen dia yang tinggi untuk tanaman anda. Berikut ialah 3 jenis baja yang lazim digunakan. Baja yang manakah anda akan pilih? Itu soalan pertama. Yang mana satu you akan pilih? Lepas tu you kena bagi reason for your answer. Tunjukkan jalan kerja penghitungan yang dibuat. Okay? Okay. Saya explain sedikit lah. Kalau pun dia tak sebut baja tu kandungan nitrogen dia tinggi, kalau soalan ni dia tergantung macam tu, anda nak pilih baja terbaik. Baja terbaik adalah baja yang mengandungi kandungan nitrogen yang paling tinggi. Sebab apa? Pokok dia perlukan nitrat. Nitrat ni, okay, dia dalam tanah tu. Kalau you belajar biologi, you akan jumpa kitar nitrogen di dalam tanah yang akan menukarkan makanan kepada akar tu lah. Okay. Kalau saya punya information biologi ni salah, nanti boleh komen dekat bawah. Okay, but basically, kandungan nitrogen dalam udara tu, sebab itu Tuhan tu jadikan 78%. Kenapa dia tak jadikan oksigen yang paling banyak? Sedangkan kita, sebab kita inhale oksigen, betul tak? Ha, tapi yang dibuat kandungan nitrogen yang paling banyak, 78%. Sebab apa? Sebab nitrogen ini akan ditukarkan kepada nitrat. Nitrat ini akan diserap oleh pokok, akar pokok yang akan menjadikan makanan untuk dia. Supaya boleh dijadikan proses photosynthesis and all that. Supaya dia boleh release oksigen. So can you see the relationship between everything? Okay. So sebab itu, bila kita pilih baja, baja yang terbaik mesti kandungan nitrogen dia yang paling tinggi. So kita kena kira peratus nitrogen dalam setiap satu molekul ini. Molekul ammonium nitrat, urea dan juga nitrosol. Okay. Analogi dia macam ni. Kalau dalam kelas you ada lelaki, ada perempuan. So kalau saya tanya berapa peratus pelajar perempuan di dalam kelas ini, apa you akan buat? You akan buat bilangan pelajar perempuan bahagi jumlah pelajar lelaki plus perempuan darab 100. Betul tak? So then you akan dapat peratus pelajar perempuan dalam kelas you. Okay. So konsep dia lebih kurang sama untuk peratus nitrogen ini. In what sense? In the sense that you akan ambil, okay, saya bagi contoh ammonium nitrat ni, saya ambil formula kimia dia. Ammonium nitrat yang pertama tu. Okay. So, kita akan kira peratus nitrogen dalam ammonium nitrat menggunakan jisim atom relatif dia juga. So, everything ni kita akan kira peratus nitrogen. So, kita tengok dia ada 2 atom nitrogen. So, 2 darab jisim atom relatif nitrogen bahagi jisim formula relatif ammonium nitrat. Lepas tu you nak peratuskan, kena darab dengan 100. So, 2 darab 14 bahagi, kena tulis betul-betul, jangan careless. 14 adalah jisim atom relatif bagi nitrogen. Lepas tu 4 darab 1 plus 14 plus 3 darab 16 jisim atom relatif bagi oksigen. Okay. So, everything tu darab dengan 100. Okay. So, dekat atas ni 28. Yang ini bahagi. Kira yang kat bawah tu jangan careless. Kalau nak silap kat sini is because you salah tekan calculator atau you salah tengok nilai. Jangan careless yang macam tu lah. Okay. 80 darab 100. So, kat sini kita dapatlah 35%. Jadi you kena buat untuk setiap satu lah. Untuk urea pun you kena buat. Untuk nitrosol pun you akan buat. Boleh? Okay, kita buat satu-satu. Saya kena kecilkan sikit ni sebab nanti tak tempat nak tulis yang lain tu.
Okay, so ammonium nitrat 35%. So kita tengok untuk urea. Urea is CONH22. Tengok betul-betul lah eh. Jangan salah. Salah salin. So this is berapa nitrogen dia? Ada 2. So 2 darab JAR bagi nitrogen. Bahagi JMR. GC molecule relative bagi urea darab 100. So it's 2 darab 14 bahagi 12 plus 16 plus 2 darab 14. And then ini kena darab ke dalam eh. Plus 4 darab 1 darab 100. Okay. So berapa ke atas ni? Atas ni sama macam tadi. 28 bahagi. Tekan ke kereta. 60 darab 100. Tekan ke kereta again. ...46.67%. Okay, so kita kecilkan again. Oops, sini pula. Okay, letak sini. Lepas tu, yang seterusnya kita kira untuk nitrosol. Nitrosol is CaNO32. Okay, calcium nitrat. Okay, so kita kira peratus nitrogen. Nitrogen dia masih ada 2 sahaja ya. 2 darab JAR bagi nitrogen bahagi GSIM formula relatif bagi nitrosol darab 100. Okay, so 2 darab 14 bahagi 40 plus 2 darab 14 ni eh, 2 darab 14 plus, careful eh, ni 3 darab 2, so 6 darab 16 darab 100. Then kita tekanlah kalkulator. So it is 28 bahagi 164 kali 100. Tekan kalkulator again. So kita dapat 17.0731 bla bla bla. Kita ambil apa ni? 4 angka bererti sajalah. Okay, so can you see the difference between peratus nitrogen untuk setiap satu molekul ini? Okay, have you dah jawab soalan pertama dia tak? Soalan pertama dia kata you kena pilih. Bajet yang mana you akan pilih? You akan pilih dia ni lah kan. Si urea ni. So you kena specify. You kena jawab soalan tu. Kadang-kadang kita gairah sangat. Kita lupa nak jawab apa kehendak soalan. So macam mana nak jawab soalan ni si? Baja dipilih. Dia tak payah ayat yang panjang lebar. Urea. Okay. Kenapa urea dipilih? Because peratus nitrogen pemolekul urea paling, Allahuakbar, paling tinggi. Jadi dia bajet yang terbaik. Okay. So kalau markah dia contoh 5 ke, so you akan dapat 5 lah macam ni. Soalan pertama you dah sebut bajet yang you pilih. Okay, lepas tu kira ni 2, 3, 4 dan sebab dia adalah markah kelima tu lah. Okay, itu sahaja untuk aktiviti 3.14. Saya harap walaupun video ni panjang, you akan tonton sehingga akhirnya dan you faham setiap satu penerangan yang saya buat, insyaAllah. Okay, sekian. Terima kasih. Bye-bye.